This is so old school. Huh. Are you here? Wow! Heidi! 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 Killa! Mikhail, you want a pet cat? Pet cat. Nak bon coklat ni tak Mikhail lah. Mau ada bon bon coklat. Boleh? Ha, ni dia. Hai. Hai, tolong. Letak air sikit dulu. Pergi letak air dengan Mama. Letak air dengan Mama. Letak air dengan Mama. Ayah, di situ. Ya, kam. Pergilah, kam. Kam, kau water. Sekejap, buka dulu. Eh, buka Raya. Tengok tak lampu, lampu cantiknya. Kan? Oh ya. Tragedy. Heidi. Heidi. Please. Heidi tak boleh tau. Heidi kecil lagi. Budak-budak boleh. Budak-budak macam you guys boleh. Kalau Heidi dah besar kan, dia boleh minum butter je. Kala! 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 Tengok ni, dia boleh pusing. Wow. Eh, ni dia tulis don't touch ni? Tak apa. Yang belah sini boleh tak? Yang belah sini. Oh, yang tu tak boleh. Okey, okey. Okey, you can play this one. Yang
Heidi, smile. Heidi. Thank you.